Hai, assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel AR Vlog. Woi, alright guys, so apa kita nak buat hari ni? Kita nak main Chubby Bunny Challenge. Chubby Bunny Challenge. Awak tahu macam mana main dia? Saya tahu. Okay, kan biasanya orang akan makan marshmallow ni, makan satu sebut Chubby Bunny, Chubby Bunny. Tapi kita tukar, boleh? Okay, kita tukar mana awak makan satu, awak kena sebut Ashraf Azami. Tapi kalau saya pula, saya makan, saya kena sebut Bibi Karina. Alright, okay. Adil eh? Alright guys, so tanpa membuang masa lagi, jom kita main Chubby Bunny Challenge. Let's go. Okay guys, so kita akan pegang mangkuk ni. Alright, so kita akan makan marshmallow ni. Wah, nampak sangat saya belum buka lagi guys. Wah, wow. Saya beli dua dah. Ah, besar-besar ni. Tapi kita buka satu dulu kan, takut tak habis membazir. Saya tak apa, tapi saya memang banyak ruang untuk makan. Okay, tak apa, kita makan dulu. Makan tu, nak rasa. Sekejap. Rasa saya rasa minggu lepas. Ya. Wah, banyak. Cukup eh. Okay, ready? Ready. Siapa okay. Dulu? Saya dulu. 3, 2, 1. Bibi Karina. Ashraf Azami. Bibi Karina. Okay, saya lupa nak cakap. Siapa kalah, kena denda. Okay. Ashraf Azami. Okay. Bibi Karina. Macam nak tu kalah? Tak ada cakap yang boleh sembuh. Ashraf Azami. Tak ada makan lah. Tak makan dah. Bibi Karina. Tak. Ashraf Azami. Baru round 1. Pak. Banyak. Takkan nak habis dah, bosan lah. Memang dah tak. Okey, tak apa macam ni. Okey, round 1 saya kena denda. Alright, so kita menang every round. Okey, 3 lah. 3. 3. So saya dah kena denda eh. So nanti dekat dekat apa ni? Last kita dah buat round-round ni, baru kita buat denda, okey? Right, okay. So jom. Ashraf Azami. Bibi Karina. Ashraf Azami. Bibi Karina. Ashraf Azami. Ni lu gigi kan? Bibi Karina. Ashraf Azami. Ashraf Azami. Aku dengar tu. Bibi Karina. Dah. Okay. Ashraf Azami. Dengar. Hmm.
Kena dua denda, guys. Awak nak main dengan pipi yang besar macam saya. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ini Kak Lina. Aisyah Uzami. Ini Kak Lina. Aisyah Uzami. Kalah 3 kali, awak kena bagi saya denda 3 kali. Okey, yang pertama. Yang pertama, saya nak awak kemas untuk membawa sekemas-kemas macam saya kemas. Okey, boleh. Yang kedua, saya nak awak belanja saya makan. Simple. Yang ketiga, saya nak awak lari daripada clubhouse ke rumah. Bapak penat siap. Bang! Jauh tak ada macam bagi diskaun sikit? Tak ada. Sebab game saya pun kalau saya kalah tak ada kasih diskaun pun. Tak ada, tak ada. Kita tak ada kasih chan orang yang kalah ni. Macam mana? Okay, boleh. Okay, so jom kita buat denda-denda tu. Let's go. Okay guys, so di ruang tamu ni easy lah guys, sebab tak ada nak kemas sangat pun. Okay, so dekat bahagian sini ni kebaikan ni banyak barang online, so saya tak berani nak sentuh guys. Okay, alright. So ni mas, ni bang ada orang juga. So okay, kita kemas bagi proper je lah, alright. Okay, okay. Tadi Syamim ada pesan untuk letak baju dia dekat bilik dia. Okay, lepas tu kita letak sini dulu. Hanger pun tak tahu siapa punya. Hanger ni lah yang selalu hilang time asrama tu. Ui, banyak nak solo step kau. Banyak gila solo step dia. Tak apa, nanti kita boleh pakai. Alright, so apa lagi kita nak kemas? Kena kunci kereta siapa. So guys, banyak barang orang guys. Bukan saya tak kemas, tapi banyak barang orang. Kan saya buat air kan, buat kemas kan, buang kan, semua. Kita cari-cari luar online kan. Alright, so ni gitar ni. Dapat gitar je lah. Gitar ni pun gitar rudan. Rudan pun tak ada kat rumah. Takkan kita nak masuk bilik dia kan guys, kan. Apa yang kita singgah supaya macam tak adalah semak sangat kat situ. Okay. Alright. Ni laptop Bibi Karina ni. Apalah dia nak balik nanti dia pada pandai lah kan. Dah besar kan, dekat semua benda nak kena ingatkan kan. Okay.
Oh, minyak. Minyak cak yui. Bukan minyak hijau. Okay. So guys, aku rasa ni barang barang orang juga guys. So aku tak boleh nak kemas sangat. Okay. So, jom kita jumpa denda yang kedua. Okay, baik guys. So, disebabkan Grab pun dah tutup sebenarnya kan. So, aku tukarkan kepada denda kemas dapur. Sebab dapur kau tengok. Okay. Tapi aku hanya kemas je eh. Sebab ada bahagian cawan-cawan yang tak basuh semua tu. Sebab aku memang tak suka basuh pinggan ke basuh mangkuk. Aku tak suka. So, aku just letak dekat sinki je. Kalau korang nak tahu, aku minum and makan lah rumah ni, aku hanya menggunakan yang bungkus je. Aku tak akan gunakan pinggan. Sebab apa? Sebab aku malas. So bila aku malas, aku tak akan pakai lah. Sebab apa? Sebab aku tak suka. Aku pun tak suka buat kerja tu. Alright, so jom kita buang lah sikit-sikit. Okay, editor, time lapse. So guys, kat bahagian dapur ni pun bukan barang saya. Kecuali inilah, ini memang saya letak sini untuk diorang makan. Alright, so barang-barang cawan apa semua ni is not mine. So tak apalah. So saya tak kisah kalau bab-bab kemas, tapi untuk kalau basuh ke apa, basuh pinggan ke apa kan, saya memang tak minat. Sebab tu saya tak makan makan pinggan, saya akan makan dekat bungkus tu, bungkus je lah. Alright. So lantak, saya tolong letak kat pinggan. Yang ni pun saya tahu barang siapa, siapa mati ni pun saya tak tahu. Okay. So yang ni pun diorang punya, diorang punya. Tapi it's okay, kita kemaskan. Okay. Day! Day! Apa jangan? Kita susunan, kita kena bagi 5 star susunan kan. Okay. Kecepui. Boleh tu. Ni makanan dia orang, so kita letak je atas meja. Okey. Kicap. Sos padu. So, belilah kicap, kicap manis. Atas ni pun kita nak kemas sikit lah guys. Okey, apa ni? Oh, ni Maggi-Maggi semua. Oh, bukan. Ni bila ni beli ni? Puting susu. Haa, tak dibuang. Tak kena ni. Okay guys, so sekarang ni saya dah settle lah. Jom kita buat denda yang ketiga kat luar. Let's go. Okay guys, so disebabkan kita kena denda, so saya akan tu. Kau nampak tak kelahor sebelah sana? Haa, situ kan. Right, so saya akan lari daripada sana sampai sini. Okay, sambil pakai spek mata. Okay, jom. Kita tunggu kot. Saya pergi jap. Okay guys, korang nampak Ashraf? Kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Silap lah. Kenapa? Tak ada pinggang. Silap lah pakai slipper, sakit kaki. Awak berapa saat? 21. Sorry, saya silap awak tempat tadi ada orang. Guys, kau tahu tak tempat ni kan? Belakang sikit. Diorang buat komplain sebab tu saya nak tunggu orang lalu-lalang ni. Dah, jom. Baiklah guys, so itu sajalah video kita untuk kali ini. Alright. So, kalau korang ada lagi. Kalau korang ada idea lagi nak buat challenge apa, korang just komen kat bawah. Ataupun korang ada idea video apa lagi korang nak aku buat, korang just komen kat bawah. Okay, so jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan juga share. Alright, kita jumpa di next video. Bye-bye. Assalamualaikum.